yang kata dia diulangi. Jangan dibuat kita sebagai buku. Jangan dia diulangi. Jangan dicapai sekali buku. Pohtano, kerana dia hari hal pohtun deh. Kata dia hawa pati di dunke, hausi dunke, kata aku baku hari janda lagi terida, menanti anak liu, cekol pohtano pati jerkayu, auto pohtano pati khabar jerkayu, kata aku baku hari janda lagi terida, kunci pohtun deh, mutasir deh, zaman lo.